tekan I, dan keyboard I. Sama juga seperti biasa. Okay, pencil dan sama. Cuma fully petrol lah. Tak ada, ada perbezaan sikit daripada dia. Driving mode ni kita ada sport, comfort dengan eco cool. Kita nak try untuk cool. So, tukar dia dah, dia dah announce kat situ eco cool dan instrument cluster semua berwarna biru. So, depan tu ada head up display lah. Macam kalau 5DOE tak ada. Management kita orang punya kereta. Nah, sebab kita sampai pakai yang JPJ spec ni. Sini tengah sini belakang. Ni tak JPJ compliance. Lepas tu yang ni yang last year, last batch punya, dia datang dengan 360 camera. Sekarang dia katakan tak ada lagi eh? Tak ada lah. So dia dah remove the 360 camera because of the shortage of the chip lah satu dunia kan. And then dengan display key. So display key tu pun tak ada lah. Display key pun tak ada. So this one boleh tengok lah dia punya engine running, flow dia. So kita pakai engine lah. So dia akan update. So ini adalah ini kira 4-wheel drive eh? Dia rear-wheel drive. Rear-wheel drive sahaja. Sebab dia buat belakang. Tapi sedap rear-wheel drive boleh drift. Betul. So dia tak ada handbrake je. Kasi semua elektronik. Okay. Sebab tu satu je saya tak suka. Kalau ni dia kena auto stop function. So just bagi engine tu running 24/7. Kadang kalau orang cuba untuk bypass juga ni, kalau start terus off. Terus off. So macam mana pun dia ada button dia kena tekan. So bila engine tu off je, tekan je button dia, engine tu akan start balik. Salah satu ciri juga tu yang dikatakan untuk jimat minyak, tapi sebenarnya dia kuat bateri lah, dengan bateri. Walaupun gunakan bateri yang yang memang khas untuk start stop kan. Jadi kita bila kita tekan sikit dia tak dia makan masa untuk accelerate. Kita dapat accelerate tu, untuk dapat power tu. Because dia Eco Pro. Eco Pro usually saya suggest pakai bila traffic jam, long distance drive. So boleh tengok dia punya fuel range tu dia akan naik. So kalau pakai comfort mode, sports mode, dia minyak, minyak dia kuat sikit. So paling kuat is the sports mode lah. Macam acceptable, sesedap rasa lah. Dia lembut bunyi dia. Memang masuk comfort ni. Mana yang tengah-tengah? By default dia, you said dia default comfort, correct. So whenever you pakai sports mode or Eco Pro, so once dah sampai destination, you switch off engine kan. So once you masuk back dalam kereta, you switch on engine, dia akan back to comfort mode. So default mode memang is comfort mode je. So dia warna orange. Kalau cluster, digital cluster tu, dia akan jadi orange. Satu benda, bila driver kat Malaysia lah, especially kan, yang selalu terlupa untuk gunakan bila bawa BMW ni ada ni. Betul. Signal. Betul. Biasa signal belah kanan kan, orang besar signal belah kiri. Kadang orang macam malas sebab macam That's why BMW dia keluar features lane departure assist tu. So lane departure assist tu macam dia
bila dia tak lane tu, nak pergi kiri atau kanan punya lane, kena bagi signal lah. So kalau tak bagi signal, dia akan vibrate steering wheel tu, and then dia akan tarik balik masuk lane tu. Okay, so dekat cluster tu perasan tak? Dekat tengah-tengah tu dia map. Okay, so bila kita pakai map kat sini, kat situ pun dia akan keluar juga. But dia ada setting dia untuk tukar. Tak nak pakai map, dia akan pakai bagi tahu which lane atau turn for you to take lah. Sebab dia apa, dia macam macam kalau pakai kita punya navigation je. So kalau pakai Waze apa semua, dia tak akan keluar kat situ lah. Okay, lepas tu bawah yang 90 tu, yang bulat tu, warna merah, is jalan ni punya speed limit. Untuk jalan sekarang. Untuk jalan sekarang. So kalau pergi kat highway 110, dia akan keluar 110 lah. But let's say if you drive more than 90 km tu, dia akan blink, bagi tahu you are over speed lah, over the speed limit jalan ni. Dia BMW ni dia fun untuk drive lah. Dia bukannya untuk macam bersantai sangat ke. Boleh juga bersantai kan, tapi ya, kita ada pedal shift. Yes. Okay, so pedal shift ni you boleh pakai anytime you want. Once you tekan pedal shift, you can see dekat display situ, yes, dia keluar M4 ni kan. Alright, so within 10 second if you tak pakai, dia akan back to drive mode balik. Dia akan back to normal balik lah. Okay, so kalau nak pakai dia selalu, is that you just have to turn your gear ni ke kiri. Yes. Lepas tu baru you dah pakai betul manual punya ni lah. So if you tak nak pakai gear pun, you pakai pada shift terus pun boleh. Okay, you tolak kiri and then you pakai pada shift. Simbol tu dia dah keluar, so meaning dia detect lane ni lah. Okay. So nampak dia blink, simbol tu dia blink, meaning you dah masuk dalam lane orang lah. So unless kalau you bagi signal, dia takkan blink lah, and tarik balik. Alright, so usually yang customer baru dapat kereta, usually saya off lah the steering intervention kan, bagi dia get to know the car, handling dulu apa semua. Once dia dah okay, baru dia nak pakai steering intervention, dia akan pakai lah. Sebab kadang yelah, new car, new unit, dia macam dia nak kena benda itu, kena biasakan juga. Betul. Ini kalau manual tadi ni, ni kalau nak naik genting tak boleh pakai. Betul. Yelah kan, orang tanya kereta ni boleh naik genting ke tak? Boleh. Even kereta yang CC biasa, yang kecil, yang power biasa-biasa, kereta ekonomi macam Azia, Myvi, itu semua boleh. Apatah lagi ni BMW 5 Series ni. Okay, so yang ni, yang 5GOI ni, kalau tengok simbol dia tu, dia tak ada electricnya biru tu. So meaning this one petrol. Okay. So comfort balik. So all the mode dekat sini lah. Steering pun dia ringan sikit. Kalau tadi sport mode dia macam ada stiff lah. So yeah, yang sports mode tu kita boleh configure. So let's say nak engine tu atau suspension tu comfort, then we can adjust lah through the setting individual tu. So once you pakai visual tu, meaning you dah set setting sport, but you driving comfort lah. Ini map dia, ni menggunakan
kan yang BMW punya, BMW punya navigation. So bila pakai dia BMW navigation, dia tak as friendly macam Waze lah. So Waze dia akan bagi tahu roadblock, traffic semua. For BMW tak, dia just normal dia. Direct navigation je. Correct. Tapi kalau nak ada lebih coverage, boleh nak pakai Waze dan connect pakai Apple CarPlay ataupun Android Auto kan. Betul. Tapi difahamkan Apple CarPlay dan Android Auto punya feature ni berbayar lah service. So their lifetime BMW saja yang Apple CarPlay dengan Android Play dah sekali. So lifetime, so once you beli through the BMW punya app, dia akan install directly kat kereta lah. Okay, dia akan makan masa usually within 1 hour tu dah ada lah dalam kereta once you beli through the app. Okay, lepas tu harga dia $1,299 lifetime. So brand lain Mercedes ni apa semua, semua dia datang dengan Apple CarPlay, dia Apple Pay for free lah. Alright, so dah park, just tekan P je. Tekan P. So dia akan park. So dia punya brake lah. Okay.